Yang Berhormat Sri Aman. Terima kasih yang di uh, Puan Yang Dipertua. Terima kasih juga kepada uh, Yang Berhormat Menteri atas jawapan yang diberi tadi. Saya masih ada lagi dua soalan yang saya ingin ajukan. Yang pertamanya ia, iaitu berkenaan dengan uh, penderaan kanak-kanak di TASKA. Baru-baru ini kita sering terbaca di surat kabar, di social media Uh, yang uh, penderaan kanak-kanak di TASKA ini sering, kerap berlaku dan hampir sebanyak uh, dengan penderaan uh, kanak-kanak oleh ibu bapa ataupun penjaga ataupun di pusat jagaan. Jadi soalan saya, apakah langkah kerajaan uh, bagi menangani uh, isu ini ataupun perkara ini agar ianya tidak berlaku uh, lagi. Yang keduanya soalan saya uh, ataupun pertanyaan saya itu bukan berkenaan dengan apakah penyebab-penyebab uh, ha? uh, pernahkah uh, pihak kementerian mengadakan kajian ataupun uh, research uh, berkenaan dengan penyebab-penyebab uh, pendorong yang mendorong pelaku-pelaku uh, membuat uh, uh, kerja ini ataupun uh, mendera kanak-kanak. Terima kasih. Terima kasih uh, Puan Deptua. terima kasih Yang Berhormat. Ya, um, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Sui Aman kerana peka terhadap keselamatan anak-anak kita di pusat jagaan dan taska. Dalam hal ini, Jabatan Kebajikan Masyarakat telah dari atlah uh, uh, dari semasa ke semasa menambah baik keperluan peraturan dan proses untuk pihak mendaftar dan beroperasi secara sah sebagai taska. Saya ingin berkongsi tiga daripada banyak penambahbaikan yang kita lakukan iaitu pertama, pengasuh di taska kini diwajibkan menjalani latihan dan lulus ujian khusus didikan dan asuhan permata ataupun KAP. Ini bagi memastikan pengasuh-pengasuh yang bertugas mempunyai kemahiran dalam mengendalikan kanak-kanak di bawah umur 4 tahun. Khusus selama 28 hari atau 144 jam ini melengkapkan mereka bukan sahaja dari segi teori malah juga dari segi amali. Kedua ialah kita telah mewajibkan pemasangan CCTV di premis taska ini bagi memastikan sebarang kejadian yang tidak diingini yang berlaku di taska dapat disiasat dengan lebih terperinci selain itu dengan adanya pemantauan CCTV ini boleh menjadikan semua pihak menjadi lebih bertanggungjawab menjalankan tugas mereka. Soalan ketiga, yang ketiga ialah mewujudkan kesedaran di kalangan ibu bapa dan penjaga untuk menghantar anak mereka ke TASKA yang berdaftar. Ini kerana operasi TASKA yang berdaftar akan dipantau oleh JKM dan mengikut SOP yang sewajarnya untuk keselamatan dan kesejahteraan kanak-kanak Selain itu, ibu bapa dan penjaga juga perlu memainkan peranan masing-masing dengan lebih cakna terhadap terhadap perkembangan anak mereka sebagai contoh melakukan pemeriksaan fizikal anak-anak sebelum ada sebelum dan selepas mereka dihantar ke TASKA. Sekiranya tanda-tanda yang mencurigakan, ibu bapa haruslah jangan gusar untuk tampil ke hadapan bagi mendapatkan pandangan dari pihak yang pakar seperti doktor perubatan dan pakar kaunseling. Tadi soalan kedua ialah lebih kepada apa nama uh, yang mendorong uh, berlakunya penderaan ini memang uh, apa nama kajian ada uh, perbincangan selalu diadakan perkara-perkara uh, yang mendorongkannya kalau saya nak jawab sini panjang ya. uh, insyaAllah lah nanti kita berilah secara bertulis mengenai apa yang telah kita lakukan dari segi findings dengan izin apa yang melaku, menyebabkan uh, perkara ini berlaku terima kasih saya jemput yang berhormat temeloh Okay, uh, terima kasih Yang Di-Pertua. Uh, soalan saya kepada uh, Menteri, berapa peratus kes penderaan kanak-kanak setahun di negara kita dan sejak mana usaha menoktahkan kes penderaan ini diusahakan oleh ke kementerian terutamanya berteraskan uh, pendidikan agama kepada uh, golongan ataupun pihak yang berwajib. Okay, terima kasih. Terima kasih Puan Ibu Terima kasih Muhammad Temerlu. Kita ada dua jenis. Satu statistik penderaan kanak-kanak mengikut jenis penderaan bagi tahun 2019 hingga 20 hingga November 2022, di mana keseluruhannya kalau dari segi penderaan fizikal tahun 2019 ada sehingga 2022, Uh, kita nampak peningkatan uh, dari 2019 ada untuk lelaki 828 perempuan 743 kalau tahun 2022 um, lelaki 679 622 untuk perempuan. Ini saya bagi contoh saja, saya bagi yang terperinci selepas itu. Yang statistik penderaan kanak-kanak di rumah pengasuh dan pusat asuhan bagi tahun 2021 sehingga 2022 secara jumlahnya. Uh, ialah 336 dan ini ada uh, kategori juga di rumah pengasuh pusat asuhan pusat taska berdaftar pusat asuhan dan juga taska tidak berdaftar dan juga tadika saya akan bagi secara perinci juga dan untuk apa yang kita lakukan sebenarnya ini adalah tanggungjawab semua masyarakat saya nak mengajak kita semua di sini supaya uh, kita mengadakan program-program uh, yang lebih berunsur kepada uh, pada value izinah values uh, untuk kita mewujudkan ekosistem bagi kita membolehkan supaya semua masyarakat mempunyai kesedaran dan juga membantu kalau ada berlaku sesuatu uh, penderaan ke apa cepatlah uh, berhubung melalui 15999 saya nak bagi contoh beberapa hari ini memang banyak kes juga berlaku dan saya amat berterima kasih kepada pegawai kita walaupun hujung minggu dekat nak buka puasa pun apabila kita menerima mereka cepat bertindak cepat bertindak, lepas itu mereka bertindak mengikut proses yang kita ada. Sebab ada juga yang kita tak dapat nyatakan di sini kerana ia memerlukan lagi laporan daripada polis tapi tindakan awal yang diberi dibawa kepada kita, kita terus bertindak di mana kita bawa ke hospital bergantung kepada kes-kes tersebut. Jadi itu saja yang boleh saya kongsikan dalam masa yang singkat ini. Terima kasih.